Assalamualaikum Sekilas Fakta 22 Oktober bersama saya Aini Zarifa. Antara berita utama hari ini, Anwar perjelas pemberian khas Sabah. Fadlina berdepan penunjuk perasaan. Diskaun saman trafik terakhir hingga 30 Disember. Perdana Menteri Anwar Ibrahim menjelaskan kerajaan belum memutuskan sama ada akan memfailkan Raiwan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu. Katanya sebarang tindakan berhubung hak 40% hasil persekutuan untuk Sabah akan dibuat selepas nasihat peguam negara. Kerajaan Madani menghormati proses perundangan dan akan meneliti alasan penghakiman Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu. Setelah diterima kelak belum diterima lagi sebelum sebarang tindakan lanjut dilaksanakan atas nasihat, nasihat peguam negara demi kebaikan dan kepentingan Sabah dan Malaysia seluruhnya. Namun seusai sesi talimat itu, beberapa ahli Parlimen Sabah bangkit tidak berpuas hati dan mohon bertanya soalan kepada Anwar namun ditolak speaker. Kalau itu berlaku berarti kerajaan Kabinet Sabah dengan Kabinet Persekutuan ini telah menidakkan hak Sabah di bawah Perlembagaan Persekutuan. Is that a new provision? Is that a new provision? Jadi take your time. Take your time. Ambil masa, ambil buat research dan dengan fakta lepas itu menteri-menteri akan take your time and tanya menteri-menteri pada masa itu why didn't they do their work? Ya. Yeah. Baik. Masa sini dan masa sana lah. Belah sana pun menteri juga, kerajaan juga. Sebab itu, Jadi, sebab, sebab itu. sold out dalam menjual hak Sabah yang hormat. Ya. Baik, yang hormat Beluran, Saya tahu dah ini akan jadi. Akan jadi turun menduduk. Take your time, settle, buat homework. Kemudian bila esok bertanyalah soalan dalam pengucapan, Menteri akan PM duduk, tuduh apa? dulu. Nampaknya isu tujuh pemain warisan Harimau Malaya masih belum reda. Hari ini, Ketua Web Perikatan Nasional Taki Yudin Hassan mendesak kerajaan menjawab isu yang didakwanya memalukan negara. Saya ingin mendapat penjelasan daripada Menteri Dalam Negeri. Kenapa dan mengapa perkara seumpama ini, pemalsuan dan cheating, penipuan telah dibuat oleh kerajaan memalukan negara di peringkat antarabangsa. Kerajaan kena jawab, malu. Kalau tidak sebuah kerajaan yang berdaulat Kita ada negara hukum Tetapi kita telah membuat satu penyelewengan fakta yang jelas Sementara itu, di luar bangunan parlimen pula Sekumpulan pelajar dan aktivis berhimpun berkait isu keselamatan sekolah Menteri Pendidikan Fadilina Sidik tampil menerima memorandum tersebut di tengah-tengah laungan desakan supaya dia meletak jawatan. <San> kawan-kawan semua semalam saya dihubungi oleh pelajar tingkatan 3 sekolahnya saya rahsiakan dari keselamatan pelajar Fadlina enggan bercakap kepada media selepas menerima memorandum itu. Kumpulan itu berhimpun sekitar jam 11.20 pagi selepas berarak dari Taman Tugu sambil mengulangi tuntutan supaya Fadlina berundur daripada jawatannya ketegangan meningkat apabila kira-kira 35 perserta himpunan itu menunggu hampir 40 minit untuk ketibaan Fadlina sementara cuaca buruk menambah lagi rasa tidak puas hati mereka. Sebelum ketibaan Fadlina, hanya dua anggota parlimen pembangkang iaitu Wan Ahmad Faizah, Wan Ahmad Kamal dan Awang Hashim turun menerima memorandum berkenaan. Memorandum yang disediakan oleh Sekretariat Sekolah Selamat itu menekankan tentang isu krisis keselamatan pelajar di sekolah dengan mengemukakan 11 tuntutan. Berita seterusnya, pelajar 14 tahun dari sebuah sekolah menengah di bandar utama didakwa di Mahkamah Majistret Petaling Jaya hari ini. Dia dituduh membunuh seorang pelajar perempuan berusia 16 tahun dalam kejadian tikaman di sekolah itu minggu lalu. Tertuduh yang memakai baju lokap oren hanya mengangkut faham ketika pertuduhan dibacakan dalam bahasa Mandarin. Tiada pengakuan direkodkan kerana kes bunuh di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Prosedur dijalankan secara tertutup mengikut Akta Kanak-Kanak 2001. Pertuduhan itu difahkan mengikut Seksyen 302 Kanun Kesesaan. Tiada jaminan diberikan dan mahkamah menetapkan 21 November depan untuk sebutan semula kes. Dalam kejadian berkenaan, mangsa ditemukan meninggal dunia di tandas sekolah itu selepas disyaki ditikam berulang kali. Bekas Ketua Setia Usaha Sulit kepada Muhyiddin Yassin Marzuki Mohamad mempertahankan keputusan Presiden Bersatu itu menolak carangan membentuk kerajaan perpaduan bersama DAP selepas PRU 15 katanya walaupun keputusan dibuat tanpa perbincangan dengan majlis pimpinan tertinggi parti ia tetap selaras dengan dasar bersatu menolak kerjasama dengan DAP Marzuki dalam masa sama menepis dakwaan Wan Ahmad Faisal bahawa keputusan itu dibuat secara bersendirian menjelaskan pertemuan di istana negara turut dihadiri presiden PAS Abdul Hadi Awang dia menyifatkan pihak yang mempertikaikan keputusan itu sebagai golongan yang mengejar kuasa dan tidak sabar hendak menjadi kerajaan. Marzuki turut menegur desakan merihatkan Presiden kononnya demi peluang membentuk kerajaan sedangkan landscape pilihan raya kini tidak menjamin mana-mana pihak kekal selamat walaupun berada dalam kerajaan. Jika anda menyukai laporan yang dihasilkan Kini TV, kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu Kini TV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Seterusnya, jom kita lihat tinjauan undi yang dibuat di YouTube Kini TV. Presiden Trump mengumumkan lawatan mengejut ke Malaysia, Jepun dan Korea Selatan sambil menyatakan hasrat untuk berbaik dengan China walaupun ketegangan perdagangan masih membara. Adakah lawatan Trump ke Asia ini akan meredakan ketegangan perdagangan tersebut? Tinjauan Kini TV mendapati, majoriti 60% merasakan lawatan Trump itu hanya retorik kosong semata-mata dan tidak boleh terlalu berharap. Hanya 33% berpendapat lawatan Trump peluang keemasan untuk perdamaian dan kerjasama ekonomi. Manakala 5% beranggapan mungkin lawatan Trump akan membawa perubahan kecil. Bagaimana dengan pendapat anda di rumah? Sila tinggalkan komen anda di ruangan yang disediakan di bawah. Kerajaan menawarkan diskaun saman trafik sehingga 70% bermula 1 November hingga 30 Disember 2025. Ini merupakan tawaran terakhir sebelum peraturan baru dilaksanakan pada 1 Januari 2026. Orang ramai boleh menjelaskan saman JPJ dan PDIM yang boleh dikompaun sedia ada pada kadar pengurangan antara 50 hingga 70% bermula 1 November 2025 sehingga 30 Disember 2025. Selepas tempoh ini, prinsip the less you delay, the less you pay akan dipatuhi sepenuhnya dan tiada pengurangan akan ditawarkan untuk saman-saman yang tidak dibayar dalam tempoh 60 hari. Perincian struktur baru kadar pengurangan kompaun saman adalah seperti berikut. Kalau bayar dari 1 hingga 15 hari, iaitu kurang daripada 15 hari, pengurangan 50%. Daripada 16 hingga 30 hari, pengurangan 33%. Daripada 31 hari ke 60 hari, kadar kompaun adalah maksima. Kalau RM300, kadar maksima RM300. Daripada 61 hari ke atas, maka tindakan mahkamah dan senarai hitam akan dilaksanakan. Sekilas fakta kini berada di Spotify dan Apple Podcast. Imbas kod QR dan ikuti kami sekarang. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Aini Zarifa untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.